Ya, bagi saya, BRIM ini, I have said on many occasions, that is one form of bribery. Yeah. Ini salah satu cara sogokan. Sogokan ni boleh buat dalam pelbagai bentuk. Kerana kalau ianya merupakan satu bantuan untuk ekonomi, ianya tidak empower, ianya tidak memberdayakan rakyat. Unlike what we did in Selangor, we don't bribe the rakyat via cash disbursement. Apa yang kita buat ialah kita empower the rakyat melalui program hijrah. Maknanya kalau they decide to expand their businesses, then we will provide financial assistance to them. Di antara RM5,000 hingga RM50,000 tanpa kadar faedah dikenakan. That's how we help and empower our people. Bukan sogok dengan wang ringgit. RM600 ini boleh buat apa? Sekarang RM600 dengan nilai ringgit yang rendah, 2 hari sudah selesai. Dan ini merupakan satu sogokan politik. Dan sogokan itu merupakan satu elemen rasuah yang diamalkan oleh Putrajaya. Musik.